Tuan-tuan tahu tak yang kata buat umrah ni macam mana? Kan? Ramai orang bila sebut kata jom pergi umrah, dia tak mau pergi. Bukan pasal dia tak ada duit. Bukan pasal dia tak teringin nak pergi. Tapi dia takut nak pergi. Ramai. Ramai. Pasal apa dia takut? Satu, dia rasa macam dia tak cukup ilmu untuk nak pergi buat umrah. Pasal apa dia rasa dia tak cukup ilmu untuk nak pergi buat umrah? Pasal dia duduk dengar kursus umrah dan haji saja 20 minggu. Jadi dia jadi takut. Walhal, nak buat umrah, nak buat haji ni very simple. Senang saja. Tapi kita bagi gambaran macam susah sangat nak buat haji, nak buat umrah ni. Simple dia macam mana tuan-tuan? Saya just bagi satu gambaran, tuan-tuan dengar. Lah ni kita nak pergi buat umrah. Okey. Lah ni kita nak pergi buat umrah. Kita start dengan di sini, kita ambil satu travel agent, kita naik kapal terbang, kita turun di Jeddah, daripada Jeddah katalah kita pergi Madinah. Kita duduk di Madinah 4 hari 3 malam ke 3 hari 2 malam ke, kita mai Mekah. Ni nak cerita buat umrah ni. Kita nak mai Mekah. Daripada Madinah kita bertolak, kita singgah di satu tempat nama dia Miqat Bir Ali. Satu masjid ada di sana. Kita bertolak daripada Madinah sampai di Bir Ali. Kita dah pakai kain ihram daripada Madinah tadi, sampai di Bir Ali kita masuk dalam masjid sembahyang sunat 2 rakaat. Tak kiralah di situ pun ada perbahasan. Ada kata sembahyang sunat tu sembahyang sunat tahiyatul masjid. Ada kata sembahyang sunat tu sembahyang sunat ihram. Mayanglah apapun 2 rakaat. Mai duduk atas baih nak bertolak ke Mekah. Duduk atas baih sebelum baih jalan. Niat. Aku niat umrah dan berihram dengannya kerana Allah. Cukup. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan sunnah Nabi naik baih. Ah, tu yang kata nak kena abang. Sekali tuan-tuan faham silap pula. Dia kata macam mana? Dia kata Nabi sunnah naik baih pula ni. Lagu duk pegang, dagu tak ada janggut tu yang kita takut. Kalau ada janggut tak apa, tak ada janggut. Dia duk pegang. Naik kenderaan. Kalau zaman Nabi, dia naik unta. Zaman kita naik bas. Okey. Daripada Madinah, mandi-mandi sunat ihram, pakai kain ihram, bertolak sampai di Bir Ali, baih berhenti, turun, pergi masuk dalam masjid, semayang 2 rakaat. Mai balik, naik duduk atas bangku baih. Sebelum baih jalan, niat. Aku niat umrah dan berihram dengannya kerana Allah. Baih jalan. Start daripada niat tadi ni, aku niat umrah dan berihram dengannya tu, disunatkan kita bertalbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Setengah jam mula laju. Lepas setengah jam tinggal setengah aja orang talbiah. Lepas sejam tekong seorang yang duk talbiah. Lepas pada tu dengan tekong-tekong pun selamat bila. Ini normal dalam semua rombongan akan jadi macam tu. Kan sengah be. Ya, lepas sengah. Nak tekong pun duk lena lagu tu. Tekong yang kita bagi mikrofon ni lena. Jalan. Dekat nak sampai Mekah. Dekat nak sampai Mekah, dia kata kita sedang memasuki sempadan Mekah. Labbaik Allahumma labbaik. Tekong jaga dah. Dia start balik. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Dia main feel tu, dia main balik. Feel, feel. Especially bagi first timer. Bagi orang yang first time. Oh, excited tuan-tuan. Saya tak tahulah orang lain. Saya bukan kata first time. Berapa kali pi pun, nak masuk Madinah pun sama, nak masuk Mekah pun sama. Dia main dada ni rasa macam steamroll gelek. Dia main ketat dada, dia main yang mata nak keluar. Dia main satu tak tahu macam mana. Dia nak menyawa rasa ketat duk. Duk buat gitu. Kalau Madinah ni aku nak pergi jumpa Nabi ni.
Kalau Mekah ni aku nak pergi tengok Baitullah, rumah Allah. Dia mai, bila kita duk ingat macam tu dia mai. Dia mai sesak nafas. Sampai di hotel. Turun hotel dia hilang sesak. Tangkap kunci hotel, naik park kita punya bank semua elok-elok, turun untuk nak buat umrah. Ah ha, ni. Listen carefully. Okey. Lepas dengar ni esok boleh pergi daftar nama umrah. Okey. Turun, kalau ada mutawif ikut. Tuan-tuan, dia bermula dengan masuk kompleks Masjidil Haram. Masuk. Ni saya nak cerita hak sunnah-sunnah Nabi aja. Masuk dalam kompleks Masjidil Haram. Kita duduk step pergi tu. Pak kata nama, mata kita tangkap satu juzuk daripada dinding Kaabah. Nampak kelambu hitam tu nampak. Kita pergi lagi daripada kecil nampak besar-besar-besar. Nampak seketul Kaabah di depan. Nabi SAW suruh kita berdoa. Doalah dalam bahasa apa pun, angkat tangan minta. Kata Imam Nawawi apa dia? Doalah minta ampun dosa pada Allah. Minta. Tengok Kaabah tu minta, ya Allah, ampun dosa aku ya Allah, ampun dosa mak ayah aku ya. Minta yang tu ya, tazad umah alainah. Masuk. Nabi SAW dia masuk-masuk, dia tuju dekat Hajar Aswad dulu. Ini sunnah, sunnah. Tuan-tuan pergi 10 kali dah pun mungkin tak buat macam ni. Nabi SAW dia masuk-masuk, dia nampak-nampak Kaabah tu, doa, dia terus jalan tup-tup-tup-tup pergi dekat Hajar Aswad, Nabi kucuk. Lepas Nabi kucuk Hajar Aswad, Nabi start tawaf. Start daripada penjuru Hajar Aswad, tawaf. Tidak ada diriwayatkan dalam apa hadis pun bacaan yang tertentu. Tidak ada. Buku panduan nak mereka bagi, itu panduan haji, panduan umrah atau apa semua, habuan nak bagi kita ketak. Takut nak pergi aja. Tuan-tuan habis tak ada apa, baca Qul huwallah 10 kali satu istana, 20 kali dua istana, 30 kali tiga istana, yang tu aja. Tuan-tuan jalan, start daripada Hajar Aswad, jalan penjuru yang pertama jumpa, dia panggil apa? Penjuru Iraqi. Sampai tuan tu, kita lalu makam Ibrahim ada balik kanan, kita sampai penjuru Iraqi. Lepas tu dia ada Hijr Ismail, hak lengkung tu, hak ada pancok mai di atas tu. Kita lalu kok balik sana Hijr Ismail tu. Jumpa pula penjuru yang lagi satu, dia panggil penjuru Syami. Dia panggil penjuru Syami. Okey, jalan. Sampai di penjuru Yamani, penjuru yang ketiga. Hajar Aswad, penjuru Iraqi, penjuru Syami. Bila sampai di penjuru Yamani, Nabi baca apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kalau tak sampai lagi, orang ramai, baca lagi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sampai betul dengan Hajar Aswad, angkat tangan. Angkat tangan kanan, bau jangan lari. Angkat tangan kanan, bismillahi Allahu akbar. Masuk round yang kedua. Masuk round yang kedua. Tuan-tuan nak baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar pun tak apa. Nak baca kul huwallahu ahad pun tak apa. Bacalah apa pun, hati mengkhusyuk, ingat kata aku duk tawaf Kaabah. Bila sampai dekat rukun Yamani yang sebelum Hajar Aswad tadi kita lupa nak sebut, bila sampai tentu Nabi dia angkat tangan saja. Bismillah Allahu akbar. Continue jalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sampai dekat Hajar Aswad, bismillah Allahu akbar. Masuk round ketiga. Jalan. Bacalah apa yang tuan-tuan rasa nak baca. Sampai lagi sekali dekat rukun Yamani, penjuru sebelum Hajar Aswad, angkat tangan. Bismillah Allahu akbar. Jalan lagi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sampai dekat Hajar Aswad, bismillah Allahu akbar. Jalan lagi round yang keempat, 5, 6, 7. Sampai round yang ketujuh, sampai di Hajar Aswad, bismillah Allahu akbar. Complete 7 pusingan,
Nabi SAW. Daripada situ Nabi terus straight pi belakang makam Ibrahim, sambil pi sambil Nabi baca wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Nabi baca yang tu. Daripada komplit tujuh pusingan nak pi ke makam Ibrahim, Nabi baca wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kalau tak baca tak apa ke? Tak apa. Tapi kurang markah. Baca. Pasal apa? Pasal itu Nabi baca. Pi belakang makam Ibrahim, sembahyang sunat tawaf dua rakaat. Allahu akbar, doa iftitah, Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun. Rukuk, i'tidal, sujud, dua antara dua sujud, sujud bangkit. Fatihah, qul huwallahu ahad. Rukuk, i'tidal, sujud, bagi salam. Selesai sembahyang sunat tawaf. Nabi SAW bila selesai habis sunat tawaf, Nabi terus berjalan pi balik ke Hajar Aswad. Nabi pi balik ke Hajar Aswad, Nabi istilam. Nabi tak kucup, Nabi istilam. Istilam maksud dia apa? Sentuh, raba aja. Nabi pi raba. Kalau tak boleh, tak boleh tak apa. Tak boleh, kita pi ambil antara Hajar Aswad dengan pintu Kaabah. Dia panggil apa tu? Multazam. Kawan saya di Penang sebut multajam. Saya habang kat dia, bukan tajam, multazam. Oh. Lepas beberapa hari jumpa multajam balik sekali lagi. Dia ni pun satu tajam batu punya geng juga ni. Multajam, multazam. Di situ disebut dalam hadis Nabi SAW sebagai tempat mustajab doa. Ambil antara Hajar Aswad dengan pintu Kaabah tu, minta. Mintalah apa doa pun. Nak minta bagi anak terang hati, nak minta bagi semua keluarga kita selamat, nak minta ampun dosa, apa pun. Selesai, Nabi SAW terus tuju ke Safa. Ini yang Nabi buat. Nabi terus berjalan nak menuju ke Safa. Sambil duduk berjalan daripada Hajar Aswad nak pi ke Safa itu, Nabi baca ayat atau imam baca tadi, maghrib tadi. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Faman hajjal bait aw i'tamara fala junaha 'alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun 'alim. Itu ayat yang Nabi baca. Kita baca. Sampai di Safa, Nabi buat apa? Nabi berdiri di kaki bukit Safa. Naik sikit, lah dia dah bercermin dah. Tak boleh nak rabat naik ke atas dah. Naik sikit, tengok ke arah Kaabah. Lah tak nampak Kaabah dah. Dengan pembinaan, construction macam-macam, tak nampak. Tengok ke arah Kaabah. Walaupun tak nampak Kaabah, tengok ke arah Kaabah, baca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku walahul hamd. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Apa yang lagi yang tu? Doa apa yang lama dah. Itu yang Nabi baca. Sampai di kaki bukit Safa, tengok ke arah Kaabah. La ilaha illallah wahdah. La syarikalah. Lahul mulku walahul ham. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Lepas tu Nabi ulang lagi sekali. La ilaha illallah wahdah. Anjaza wa'dah. Wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Hak tu pun macam-macam nak apa dah. Pasal apa? Macam raya punya duk bunyi. Kan? Lebih kurang tu aja. Itu yang Nabi baca. Jadi maksudnya banyak agak benda kita nak kena hafal? Tak banyak, tak banyak. Jalan daripada Hajar Aswad tadi nak pi ke Safa, baca Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Baca sepotong ayat tu. Bila sampai di kaki bukit Safa, tengok menghadap ke arah Kaabah. La ilaha illallah wahdah. La syarikalah. Lahul mulku wa lahul ham. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Ulang lagi sekali. La ilaha illallah wahdah. Anjaza wa'dah. Wa nasara 'abdah. Wa hazamal ahzaba wahdah. Lepas itu Nabi angkat tangan doa. Habis start jalan. Sa'i daripada Safa nak pergi ke Marwah. Yang ni hadis sebut aja. Banyak ni aja yang hadis sebut. Hak lain itu adalah
nak bagi takut orang. Okey, jalan. Bila sampai tang lampu hijau, lari. Lari sikit, lari anak. Habis lampu hijau, berjalan balik macam biasa. Sampai di Marwah, naik sikit di kaki bukit, tengok ke arah Kaabah juga. Baca lagi sekali hak tadi. La ilaha illallah wahdah. La syarikalah. Lahul mulku walahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca lagi la ilaha illallah wahdah. Sambung. Tak ingat dah. Hak macam raya tadi ni. Anjaza wa'dah. Kemudian wa nasara abdah. Lepas itu wa hazaman ahzaba wahdah. Angkat tangan lagi sekali, doa. Mengadap ke Kaabah, berdoa. Siapa? Jalan balik daripada Marwah pergi ke Safa pula. Sampai dekat lampu hijau, lari sikit. Lepas pada tu jalan balik. Sampai di sana pun serupa. Ulang lagi sekali. La ilaha illallah wahdah. Baca balik yang ketiga. 7 kali. 7 kali dia akan habis di mana? Di Marwah. Bila habis di Marwah, buat apa? Tahallul. Potong rambut sekurang-kurangnya 3 helai. Boleh tak boleh kita potong rambut sendiri? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Tak berani jawab walaupun dah pergi umrah dah. Takut salah bila jawab. Boleh tak boleh? Boleh. Yang tak boleh dia apa? Sebelum kita potong rambut kita, kita tak boleh potong rambut orang. Itu tak boleh. Potong rambut kita dulu, lepas itu kita potong rambut orang, tak apa. Orang perempuan, hati-hati. Pasal apa? Bukan sikit dekat Marwah tu nak tahallul, orang perempuan ni duk angkat kain telukung, tunjuk rambut bagi orang potong rambut. Cantik punya buat umrah, pergi buka aurat, bagi rosak ibadat dia di situ. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Itu sahaja yang dikatakan ibadat umrah. Bagi orang yang buat haji, bagi orang yang buat haji tamattu', lepas dia buat benda tu semua, buka kain ihram semua, relax di hotel. Tak usah duk buat apa dah. Tunggu sampai 8 hari bulan Zulhijjah. Malam biasanya bertolak pergi ke Arafah. Barulah nak start ibadat haji pula. Hak tu kita cerita lain kali pula pasal ibadat haji. Senang tak senang tuan-tuan yang kata buat umrah ni? Very simple. Sangat senang. Jangan disusah-susahkan ibadat yang ditunjuk senang oleh Nabi. Jangan kita susahkan dia sampai orang rasa takut untuk nak melakukan ibadat yang senang itu.